Pejam celik, pejam celik kita dah masuk minggu ketiga Ramadan. Ha, macam mana dugaan Ramadan korang tahun ni? Okey ke tak okey? Semoga semuanya baik-baik saja. So aku rasa dugaan aku paling besar tahun ni adalah mm, beli roti john ayam dekat bazar tapi bila makan tak ada rasa daging ayam pun. <laughs> Yang ada anak ayam je. Ya, telur ayam lah. <laughs> Economy Express. Wah! <laughs> Had 10 tahun keperdana menterian pemimpin. Yes, perkataan tu sebenarnya memang wujud eh. Keperdana menterian. Ha, dia macam orang kata leadership atau kepimpinan lah. Tapi lebih spesifik kepada jawatan Prime Minister, Perdana Menteri. Okey, kalau korang masih ingat eh, semasa pilihan raya uh, general election yang lepas, Salah satu perkara yang termaktub dalam manifesto Parti Gabungan Pakatan Harapan adalah untuk mengehadkan tempoh jawatan Perdana Menteri seseorang pemimpin itu hanya kepada 10 tahun maksimum. So, rasionalnya uh, manifesto ini adalah untuk orang kata uh, menghalanglah daripada seseorang Perdana Menteri itu daripada mendapat kuasa secara berlebihan. Aku tak pasti kalau tu ayat yang betul atau tak. Tapi secara asas dia macam itulah. Sebab kalau lagi lama seseorang Perdana Menteri itu memegang jawatan, lagi banyaklah peluang untuk dia meresapkan agenda dia. Di mana ianya berkemungkinan untuk mencetuskan monopoli, salah guna kuasa, korupsi dan bermacam-macam lagi lah. Itu kalau kita cakap berkenaan dari sudut pandang negatif. Tapi kalau kita nak pandang pula dari sudut perspektif dunia, orang kata yang ideal. Tak ada korupsi, tak ada salah guna kuasa. Sebenarnya, Perdana Menteri yang sempurna macam ni pun tak sepatutnya memegang kuasa dengan tempoh yang lama. Kenapa pula kan? Yelah orang kata kalau dia bersih, biarlah dia memimpin kan? Okey, itulah sebenarnya apa yang dikatakan dalam bahasa Inggeris sebagai bare minimum. Kalau direct translate nak bagi orang kita faham, cukup-cukup makan ataupun asal ada. Asal boleh. Jadi kalau kita nak jadi sebuah negara maju dan berdaya saing, kita tak boleh ada pemikiran cukup-cukup makan dan asal ada ni lah maka uh, logiklah untuk tukar perdana menteri yang baru sekurang-kurangnya setiap 10 tahun untuk membawa idea dan ideologi yang baru. So mungkin kalau perdana menteri yang lama tu walaupun dia bersih tapi dia agak kurang uh, berpengetahuan tentang ekonomi berasaskan teknologi ni kalau Orang kata example lah contoh Pemimpin atau ahli politik muda yang lebih banyak pengetahuan Boleh diberikan peluang untuk menyandang jawatan tersebut Okey itu sedikit sebanyak lah Tentang rasional untuk memperkenalkan had kepada tempoh menyandang jawatan Perdana Menteri Kalau korang nak tahu negara-negara lain pun turut ada undang-undang ni Contohnya ni paling mudah lah Amerika Syarikat Uh, seorang presiden di Amerika Syarikat hanya boleh memegang jawatan maksimum untuk dua penggal iaitu sekitar 8 tahun lah setiap, sebab setiap satu penggal tu dia 4 tahun. Dan undang-undang ini -undang dah diperkenalkan di sana sejak tahun 1951. So dekat Malaysia pula <coughs> kita ada Tun Mahathir Muhammad yang menyandang jawatan Perdana Menteri selama 24 tahun secara total. So 22 tahun semasa pemerintahan pertama dari 1981 hingga 2003 dan lagi lebih kurang 2 tahun dari 2018 hingga 2020. Jadi apa kesan pemerintahan seorang Perdana Menteri yang menjangkau lebih 2 dekad ini kepada negara kita? Okey. Uh, aku tak nak bagi ulasan. <laughs> Apa kata korang share pendapat korang sendiri dekat ruangan komen di bawah. Okey. Kembali kita ke berita asal. Jadi kalau dah ada dalam manifesto Pakatan Harapan, kenapa ianya belum lagi dilaksanakan secara rasmi? lah Pakatan Harapan pun dah jadi kerajaan kan? So baru-baru ini semasa Kongres ke-18 Parti Tindakan Demokratik ataupun DAP lah Setiausaha Agung parti Anthony Loke iaitu kita punya Menteri Pengangkutan telah menyeru dalam ucapannya agar pemerintahan kerajaan sekarang meminda atau perlembagaan persekutuan untuk mengehadkan tempoh memegang jawatan Perdana Menteri kepada 10 tahun maksimum. Seujar so, ujar Lok juga, uh, beliau akan terus menyokong dan mencadangkan Datuk Seri Anwar Ibrahim di SAI sebagai Perdana Menteri jika Pakatan Harapan nak diberi mandat lagi di penggal akan datang. Cuma dia berharap pemindaan ini akan menjadi legasi di SAI sebagai PMX. Okey. Mungkin ada pihak yang cuba nak keluarkan berita-berita yang tak sahih, orang kata propaganda, yang orang kata menggambarkanlah parti DAP tak lagi menyokong DSAI. Anthony Lok mengeluarkan ucapan secara terbuka yang dia tak mahu DSAI jadi PM. Tak, tak. tak. Jadi Lok dia telah menekankan yang beliau bukannya nak PMX letak jawatan sebaliknya mahu reformasi ditegakkan. Yalah kita semua tahu yang reformasi merupakan intipati utama Pakatan Harapan. Jadi pemindaan had ke Perdana Menterian ini merupakan salah satu usul yang jelas dalam menegakkan reformasi berkenaan. Anyway, kalau korang nak tahu, Datuk Seri Anwar Ibrahim sebenarnya turut ada dekat situ di Kongres yang sama ketika Anthony Lok memberikan ucapan beliau. Maka ketika DSAI pula memberikan ucapan, beliau tidak berselindung sebaliknya terus menyentuh topik yang sama. Datuk Seri Anwar Ibrahim mengatakan yang beliau setuju dan mahu usul tersebut dilaksanakan. Cumanya pada ketika ini beliau memerlukan persetujuan 2 per 3 Dewan Rakyat terlebih dahulu. So maksudnya dekat sini ada proses lah. And <laughs> beliau juga sempat berseluruh. Eh. Ini uh, bukan aku yang cakap, ini direct quote daripada PMX sendiri. Dia kata... Kalau kita tahu boleh sampai 22 tahun besar negara. Bombastic side I. Dan beliau juga turut menambah yang beliau tidak mempunyai niat untuk memegang jawatan lebih dari 10 tahun. Katanya 2 tahun pun dah penat. Mana tak penat Datuk? Pergi mana-mana pun laju eh jalan kaki. Nampak dia punya bodyguard pun terkejar-kejar. Pengiring ni -irin pun terkejar-kejar. Nak apa? Iring Datuk lah. Cargas eh Datuk? Cargas. Okey, aku nak tambah sikit lagi lah apa yang PMX uh, katakan. Ini untuk klarifikasi lah daripada beliau. PMX berkata, kerajaan semasa berpegang teguh kepada keputusannya untuk melaksanakan reformasi. Tetapi, uh, jika dilihat kepada beberapa contoh sejarah di luar negara, pelaksanaan reformasi secara tergesa-gesa boleh menimbulkan ketegangan. Satu contoh yang paling mudah aku boleh terfikir sekarang ni lah, on top of my mind, yang paling simple kita boleh lihat apa yang terjadi kepada uh, Amerika Syarikat pada ketika ini. Uh, Donald Trump yang baru sahaja menjadi Presiden baru-baru ini rancak mengenakan tarif kepada negara-negara lain sebab katanya dia nak reform dia orang punya economic policy lah. Akibatnya, banyak negara seperti China, Canada dan Mexico rakan-rakan dagang dia orang ni telah membalas dengan mengenakan tarif dagangan semula kepada Amerika Syarikat. Akibatnya, huru hara pasaran saham Amerika. Tu yang minggu lepas berdarah merah semuanya orang kata jatuhlah bursa-bursa saham di Amerika Syarikat. Jadi PMX nak elakkan perkara seperti inilah yang pada akhirnya hanya akan membebankan rakyat. Jadi apa reaksi pula daripada pihak pembangkang? Bekas ketua setiausaha sulit kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin, kita punya bekas Perdana Menteri, Datuk Dr. Mazuki Muhammad menjelaskan bahawa cadangan tersebut bukanlah sesuatu perkara yang baru. Ini kerana ianya telah pun dimasukkan dalam manifesto Pakatan Rakyat semasa pentadbiran Tun Dr. Mahathir Muhammad 2018-2020. Menurutnya semua parti termasuk bersatu pada ketika itu bersetuju bahawa tempoh jawatan Perdana Menteri perlu dihadkan kepada dua penggal bagi mengelakkan pemusatan kuasa yang berlebihan. So Marzuki berpandangan bahawa cadangan ini wajar dilaksanakan memandangkan kerajaan perpaduan kini memiliki majoriti 2 per 3 di Dewan Rakyat beliau menambah bahawa cadangan ini sebelum ini tidak dapat diteruskan kerana kerajaan ketika itu tidak mempunyai majoriti yang mencukupi. Okey, latest update. Masa tengah edit video ni baru je keluar kenyataan daripada salah seorang pemimpin pembangkang, Tan Sri Abdul Hadi Awang. Beliau menyuarakan kebimbangan yang cadangan daripada Lok dan DAP untuk hadkan tempoh ke Perdana Menterian itu membelakangkan Islam. Jelas beliau, kepimpinan dalam Islam bukan satu jawatan yang boleh dipertandingkan berdasarkan syarat keduniaan semata-mata. Tetapi ia adalah tanggungjawab yang besar dan perlu dipikul oleh individu yang beriman dan beragama Islam. Betulkan aku kalau aku salah. Tapi apa yang aku faham dari kenyataan Tan Sri adalah selagi Perdana Menteri itu adalah Islam dan tidak melakukan apa-apa khianat, -apa tidak ada keperluan untuk hadkan tempoh kepimpinan kepada 10 tahun. Macam itulah. Back to the video. Uh, Datuk Seri Najib Razak, dia jadi Perdana Menteri berapa lama? tahun. Is it? Oh, it's actually 9 tahun. Adakah the only Perdana Menteri kita yang exit satu dekad adalah Tun Dr. Mahathir? It's Sponsor Time! Sudah tentunya, Ekonomi Express dibawakan khas oleh broker terpaling kacak di Malaysia Tak lain tak bukan... FXGT. Jadi minggu lepas aku dah cerita dekat korang kan. Macam mana kalau korang trade dekat FXGT, korang boleh buat keuntungan tak kira apa juga keadaan pasaran. Kalau harga naik, korang boleh untung. Kalau harga turun pun, korang boleh buat untung. Di mana kesemua <coughs> magic atau keajaiban ini dapat direalisasikan melalui apa yang dipanggil sebagai CFD trading. Haa sebenarnya tak ada lah level ajaib. memang CFD trading ni merupakan salah satu cara untuk korang membuat keuntungan melalui pasaran alatan kewangan. Jadi minggu ni aku nak sambung cerita dekat korang apa lagi peralatan kewangan yang menarik yang boleh didagangkan atau di trade di FXGT. So, selain saham global dan indeks yang aku ceritakan minggu lepas, FXGT uh, juga menawarkan instrumen seperti emas dan juga perak di bawah kategori besi ataupun Uh, precious metal. So, untuk trade emas ataupun perak, korang hanya perlu search ticker XAUUSD untuk emas dan USD untuk perak. Nah, jadi, uh, memang tak dinafikan yang emas merupakan antara instrumen yang paling popular untuk didagangkan di kalangan trader-trader Malaysia. Ah, jangan tanya aku kenapa, tapi orang Malaysia memang suka trade emas. Jadi kalau korang berminat nak mula trade emas dan make profit, jangan buang masa lagi. Ah, daftar akaun trading FXGT korang sekarang menggunakan link yang telah kami sediakan di description di bawah. Ah, selamat berdagang, yang terbaik hanya di FXGT. Sindiket sijil kelahiran. Jeng, jeng, jeng. Kau bayangkan eh, Syaf, kalau kau masuk penjara kat dalam tu, kau tanya banduan-banduan lain, kau masuk sebab apa? Bunuh orang. Kau masuk sebab apa? Uh, jual dada. Kau masuk sebab apa? Jual sejik lain. <laughs> <laughs> Tapi walaupun kedengaran agak remeh, perkara ini memang berlaku. Dan jika tidak dibendung sekarang, suatu hari nanti akan jadi masalah yang jauh lebih serius dan orang kata lebih besarlah. Jadi baru-baru ini sebuah sindiket yang memperdaya Jabatan Pendaftaran Negara JPN untuk mengeluarkan sijil kelahiran yang sah telah dikenal pasti. So, this is like next level lah. Eh. Sebelum ni orang palsukan sijil kelahiran, palsukan MyCard. Tapi ni memang dapatkan sijil kelahiran yang sah daftar ikut sistem JPN cuma sebenarnya mereka tak layak pun nak dapatkan uh, seji kelahiran tu. Uh, mereka dipercayai mengenakan bayaran sehingga RM50,000 eh, kepada ibu bapa yang mempunyai anak angkat ataupun anak tanpa kerakyatan. Jadi dekat sini kita boleh faham lah yang isu ni boleh menjadi cabang kepada jenayah yang jauh lebih besar seperti pemerdagangan manusia. Uh, macam dalam filem apa tu? Uh, Song Lap yang Syahizi Sam berlakon dengan Syafiee Musil tu. Ha, dalam filem tu ada cerita pasal jual beli bayi dekat Malaysia eh. Kalau korang belum tengok pastikan korang tengok. Mungkin aku pun kena tengok balik lah. Uh, anyway, menurut sumber sindiket tersebut menggaji individu untuk menyamar sebagai saudara kepada bayi yang baru lahir eh, dan mengemukakan dokumen palsu di kaunter JPN bagi proses pendaftaran kelahiran. Okey, uh, aku sebenarnya dah semak eh, proses nak daftar sijil kelahiran. Yelah awak single lagi kan tak ada nak mana ada pengalaman nak daftar sejak kelahiran uh, antara dokumen yang diperlukan untuk daftar adalah kad pengenalan kedua-dua ibu bapa jadi dekat sini aku macam uh, kata hairan sikit lah adakah sedikit ni palsukan kad pengenalan ibu bapa tu uh, sebab tak mungkin lah kan dekat uh, selalunya dekat kaunter JPN kan dia ada mesin yang cucuk kan so kalau kad pengenalan palsu confirm lah dapat detect uh, ke memang pakai kad pengenalan orang yang menyamar tu? Tak ke lepas tu orang yang menyamar tu akan ada rekod yang tiba-tiba dia ada anak. Macam contoh aku menyamar, asal kau ada anak pula kan? So macam mana nak transfer rekod tu dekat pembeli sijil tu? So macam... Apa yang aku faham lah, macam banyak masalah je sebenarnya modus operandi sindiket ni Dia macam jenis tak fikir panjang, dia nak dapat sejak kelahiran tu Uh, mungkin sebab desperation kot, Terdesak kan uh, Yang menjadi pendorong Kepada pembeli sijil kelahiran pasaran hitam ni Macam nantaklah banyak masalah di masa depan Yang penting ada sijil kelahiran tu Ada market tu untuk uh, budak tu Mungkin lah ni aku punya assumption Anyway menurut sumber Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM masih menyiasat sama ada terdapat ejen dan orang tengah lain yang terlibat di bawah ops Outlander setakat ini hanya seorang pegawai agensi kerajaan yang telah ditahan oh ada orang dalam, no wonder. Okay, okay. SPRM juga telah membekukan 11 akaun bank yang mengandungi dana berjumlah rm ringgit dan merampas 30 dokumen sebagai sebahagian daripada siasatan mereka. So, pada 11 Mac yang baru-baru ni, seramai 16 individu berusia antara 20 hingga 80 tahun telah ditahan di Lembah Kelang dan Johor menerusi Ops Outlander dan Ops Birth. Antara yang ditahan ialah seorang penjawat awam, seorang pengamal perubatan yang bergelar Datuk Seri. Wow. Seorang pengamal undang-undang serta ejen dan pemohon pendaftaran kelahiran. Mereka disyaki melakukan kesalahan antara tahun 2013 hingga 2018 serta 2023 hingga 2025. So, apa yang jadi antara 2019 dengan 2022? Uh, yang melibatkan rasuah serta penyediaan dan penyerahan dokumen pengesahan kelahiran palsu 2013 eh Soalnya dah lama dah Kalau budak tu dah pada 2013 sekarang dah besar dah pun dah 12 tahun dah nak masuk sekolah menengah dah pun Anyway guys, pembelian dan tempahan untuk jersey retro CTC FM 10 tahun masih lagi dibuka. So boleh klik link dekat description kalau korang berminat untuk membeli jersey tersebut. Nak ingatkan juga eh, untuk setiap pembelian RM10 akan disumbangkan kepada tabung anak yatim untuk sepanjang bulan Ramadan ni lah. And seperti biasa, jangan lupa untuk like video ni, Uh, subscribe ke channel CTC FM buat yang masih belum. Uh, kalau yang dah tu, terima kasih banyak-banyak lah. Dan tinggalkan pendapat korang mengenai berita hari ini di ruangan komen di bawah. So, untuk hari ini, um, apa kata korang share video ni dengan kawan-kawan atau kenalan korang yang baru saja menimang cahaya mata. Aku rasa diorang pun mesti faham betapa pentingnya orang kata sejak kelahiran ni lah ataupun my kid. Okay? Jumpa lagi minggu hadapan.